Selangor police have answered the call of duty to help orphans who lost their parents to COVID-19. They launched an initiative in collaboration with several government agencies on Friday to look after the welfare of 29 students from 14 families in the state. Dan pendekatan ini penting dalam keadaan sekarang, selain daripada pendekatan secara konvensional yang kita lakukan. Jadi apa yang akan kita lakukan selain daripada ini bukan saja kita memberikan bantuan secara fizikal dari segi kewangan dan sebagainya, tetapi selepas daripada ini kita akan turut memantau perkembangan pelajar-pelajar yang berkenaan sehingga mereka tamat persekolahan, dan kita mengharapkan kelangsungan juga projek ini, rancangan kita ini, supaya pada akhirnya pelajar-pelajar ini akan memperoleh satu faedah daripadanya, dan mereka ni tidak rasa terpinggir. Kita faham dengan kehilangan ibu bapa kedua-duanya sekali dalam masa yang begitu singkat akan mendatangkan satu kesan yang begitu mendalam pada setiap pelajar. Selangor Police Chief Dato' R. Junaidi Mohamad said all the agencies would help ensure that funds and aid continued to be distributed to the students as well as their guardians. He said the contributions would be in the form of cash and food baskets. As for the police's role when Malaysia moved into the endemic stage of the COVID-19 pandemic, R. Junaidi said they would focus on monitoring adherence to the standard operating procedure and enforcement of the regulations.